dah lebih dah. Ha, daging ayam. Potong aja. Potong. Ya, bang. Ya, bang. Kambing, eh?
kambing. Kambing. Kambing dia. Sir. Yeah. Ini boleh. Ya. Yeah. Masuk baru nak angkat kabar dia. Okey. Ha, nak biar. Okey. Romeh. Ayah se. Ayo, kurang ke? Kau ini ya? Ini mau? 15 lah. Ada. Ada sama.